Sejak 20 tahun lalu, gaji jurutera di Malaysia tidak berubah. Malah lepasan kejuruteraan universiti tempatan tidak menerima upah seperti diharapkan dan ada yang menerima kurang daripada RM2,500 sebulan. Berdasarkan survei yang telah dijalankan oleh Persatuan Jurutera Perunding Malaysia ACEM, sebanyak 59% daripada 63 wakil syarikat bersetuju cadangan gaji minimum RM3,000 sebulan sebagai gaji permulaan jurutera siswazah. Hasil tinjauan juga mendapati antara faktor syarikat tidak dapat menawarkan gaji minimum adalah disebabkan gangguan kesan pandemik COVID-19 selama 2 tahun selain keadaan industri pembinaan yang belum pulih. Juga kekurangan tenaga buruh, pertumbuhan ekonomi yang lemah serta kemelesetan ekonomi global. Selain itu, yuran perunding yang dikurangkan khususnya dalam projek sektor awam PK3.2 2018 turut memberi kesan kepada syarikat. Pihak ACEM juga berpendapat skala gaji permulaan graduan perlu diselaraskan semula untuk meningkatkan perbelanjaan syarikat ketika tempoh cabaran pasaran dan ketidaktentuan ekonomi.